Sejak ditubuhkan pada 1 Ogos 2019, Pusat Latihan Pelayaran PLP milik Universiti Malaysia Terengganu UMT memainkan peranannya dalam pembinaan modul, baharu juga serta kajian berkaitan pelayaran kepada masyarakat. Usaha digerakkan itu menjadikan PLP UMT satu-satunya pusat latihan pelayaran bagi golongan orang kurang upaya di negara ini. Naib Chancellor UMT Profesor Datuk Dr. Mazlan Abdul Ghaffar menyifatkan peranan dimainkan pusat latihan ini sebagai mengiktiraf kebakaran komuniti tempatan. Ini termasuklah mengadakan kerjasama dengan Persatuan Pelayaran Negeri Terengganu bagi melatih 7 orang kelainan kupaya OKU yang terlibat secara aktif dalam acara sukan pelayaran kategori khas iaitu Handicap Sailing HANSA. Kita menjadikan 7 orang pelayar OKU ni, pelatih OKU ni untuk pelayar ni adalah satu orang kata tu starter lah kan, untuk kita memulakan diharapkan supaya kita punya aset untuk Hansa ni lebih bertambah lah, dan juga pertukaran kita dapat daripada daripada industri-industri yang minat lah, yang berkaitan lah untuk. Beliau ditemui selepas majlis perasmian PLP UMT dan ekspedisi penyelidikan saintifik marin kapal RV Discovery UMT sempena 5 2023 yang disempurnakan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin di Pulau Duyong, Kuala Terengganu.